Proper maintenance untuk memiliki sebiji Kiwi XDV 180 Evo ni. Kalau korang nak tahu, korang tengok video ni sampai habis. Harga bulanan untuk Kiwi XDV ni RM298 tanpa duit muka. Untuk full tank dia 10 liter, anggaran dalam RM60 ke RM70 lah sebulan. Kalau tak cukup, korang isi lebih. Full tank dia boleh pergi 400 km lebih kurang. Untuk kos minyak hitam dia pakai 1 botol, and gear oil dia anggaran semua total dalam RM80 lah 2 bulan sekali ataupun 3000 km. Untuk road tax dia RM30, and insurans dia dalam RM400 lah setahun. So anggaran sebulan tu korang prepay dalam RM35. So total kos sebulan yang korang kena prepay untuk membeli sebiji Kiwi XDV ni anggaran dalam RM430 lah. Murah lah tu sebulan. So untuk total kos warranty dia pula kan, jom kita tengok. Tayar dia anggaran dalam RM400 lebih lah untuk satu set. Untuk kos service CVT dalam RM50, and untuk belting dia saja dalam 100 ke 150, and untuk major service dia agak keras lah, RM450 ke atas. So total kos warranty dia anggaran dalam RM1000 lebih. So sebulan tu orang prepare dalam RM90. Itu je, tak mahal pun. Kalau korang berminat dengan Kiwi XDV 180 Evo ni, korang boleh tekan plan agak bio ataupun korang boleh PM kita orang nombor korang. Nanti kita akan send details, and jangan lupa like, comment, share, follow kita orang untuk video seterusnya. Ciao.